Hai, Proton X90 dah keluar. Berapa harganya? RM123,800 Malaysia. Kalau tuan-tuan rasa nak beli kereta X90 yang berharga RM123,800 ini, at least sekurang-kurangnya gaji yang sepatutnya anda ada ialah RM10,316.67. Itu dia. Rule of thumb dalam kita membeli kereta, mestilah harga kereta tak lebih daripada 12 bulan gaji kita. Kalau gaji setahun kita kurang daripada harga kereta tadi, bermakna kita dah membeli kereta yang melebihi kemampuan kita. Yes, memang kalau kita apply dengan bank, kalau gaji kita tak cukup macam tu pun, masih lagi kita layak beli kereta. Tapi kena ingat, layak beli kereta belum tentu kita mampu membeli dan membela kereta. Sebab kita kena ingat, bila kita beli kereta, bukan sekadar ansuran. Ada kos petrol, ada kos parking, ada kos tol, ada kos car wash, servis tukar minyak hitam, tukar brek, tayar, enjin dan macam-macam lagi kos-kos lain dalam membeli dan membela kereta. Sebab itu, sebelum kita beli kereta, kita kena ingat bahawasanya kos membeli kereta ada banyak kos lain selain pada ansuran. Sebab itu, digalakkan kita beli kereta, pastikan harga kereta tadi tidak melebihi setahun gaji kita. Itu kalau nak beli kereta X19. Kalau gaji kita RM5,000, kalau gaji kita RM3,000. So, belilah kereta yang berdasarkan kemampuan sebenar gaji kita. Kemampuan sebenar keuangan kita, kemampuan sebenar pendapatan kita, bukan sekadar ikut-ikutan, bukan sekadar nak follow trend. Dalam buku Bijak Macam Wang ni, dekat muka surat 300, ada dikongsikan tentang tip membeli kereta. Nampak tak? Kan, dalam buku ini juga ada menceritakan tentang statistik tahun 2011 oleh QPEX bagi tahu 50% kes bankruptcy, kes muflis adalah berpunca daripada hutang kereta. Jadi sebab itu, tuan-tuan berhati-hati dalam kita membeli kereta secara berhutang ini, sebab fungsi kereta adalah untuk bergerak daripada titik A ke titik B. Tak kiralah kereta mahal ke, kereta murah ke, kereta bangsa H ke, kereta Viva ke, kalau masuk dalam jam dia takkan boleh pergi jauh, takkan boleh speed laju-laju. Kalau dah jam, jam laju juga. Lagi-lagilah yang duduk di lebak kelang. Itulah tip untuk hari ini. Jadi apa komen anda tentang info yang saya kongsikan ini? Boleh bagi pandangan di ruangan komen dan jangan lupa untuk follow, untuk share banyak-banyak supaya dapat lebih banyak tip-tip kewangan daripada Wakanda. Assalamualaikum.